saya Ustazah Nurhusna binti Yusuf selaku penterapi pusat pijat. Dan saya bersama dengan suami saya Ustaz Muhammad Asri bin Ahmad untuk mengendalikan pusat rawatan kami iaitu pusat rawatan Anu Bawah Pusat Pijitra. Ini berlokasi di Jitra bersebelahan dengan sekolah jenama selama 7 tahun. Datanglah beramai-ramai ke pusat rawatan kami untuk mengimarahkan lagi dan ajaklah teman-teman